so fast, all tied up like a captive. I'm up to you. Used to pay to run my life, sending the rainbows, playing you cool. I've been fighting this in ages, and I've no more patience. So won't you please? Ok geng, assalamualaikum. So Bang Fida buka arm wave 100 ni, arm Kindred wave 125 punya. Kena modify sikit untuk masuk dekat wave 100 eh. Macam episode sebelum-sebelum ni Bang Fida ada tunjuk dah cara-cara dia. Bang Fida buka arm ni sebab video video yang lepas lah Bang Fida ada bagi tahu nak buang warna dekat arm alloy ni. Macam mana kita nak buang kan? Jom Bang Fida nak tunjuk. Nak buang arm alloy ni, warna tak kisah warna apa pun, dia mesti kena ada soda. Beli soda powder dekat kedai hardware ataupun mesti DIY pun ada. Cara dia macam ni lah, letak air satu baldi. Lepas tu kita rendam dia. Rendam arm tu, tak kisahlah bahan-bahan alloy pun yang kita nak buang warna alloy. Hak alloy ke, janji alloy. Kita tuang soda powder tu. Jadi kalau untuk arm ni, satu baldi ni tuanglah dalam 500 gram ke macam tu. Try dulu sikit. Itu kita buat sebelah-sebelah. Sebelah tu kita buatlah anda yang dalam masa 10 minit macam tu, biar sampai dia keluar semua warna. Lepas tu kita kalihkan dia, celup balik untuk warna yang seterusnya. Macam tu lah. Ulang sampai dia keluar warna. Dah agak okey, buat keluar, cuci sabun, berus semua. Kalau agak ada macam hitam-hitam sikit tu, kita rendam balik. Rendam sat je. Tapi jangan pula kita beli ni baking powder yang untuk masak punya tu. Yang tu tak guna. Sebelum ni pun Bang Fih dah buat dah pakai baking powder soda tu. Tak jadi. Kena pergi kedai hardware juga cari soda powder. Dia khas punya. So kan, sebelum hampa buat ni, pastikan hampa pakai sarung tangan dulu dengan pakai face mask dulu. At least bau tu dia tapis sikit, taklah kuat sangat daripada tak pakai apa. So geng, ni lah hasil dia selepas kita celup dengan soda powder tadi. Memang berkilat elok. So kalau hampa lepas ni nak repin ke apa, gosok sikit-sikit je lah, settle. Aidak, kalau pakai alloy ni kita nak gosok dia macam payah nak calak kan. Ni kita buat cara macam ni .
Okay geng, untuk motor Bang Fi dah siap tukar strut baru, nombor plate baru. Kemudian cover sprocket depan pun dah siap repaint, dah dimasukkan dengan skru-skru gold. Tungkat tengah pun Bang Fi dah tukar pakai jenis titanium. Lepas tu stand kaki depan pun dah pakai jenis titanium juga. Manakala untuk footrest belakang dah pakai skru dengan nut warna gold, sekali dengan absorber belakang jugalah Bang Fi bubuh skru warna gold kaki kanan sepasang semua. Okey, untuk seat pakai seat racing Sakon, memang nipih. Untuk lampu belakang pula, lampu jenis orang kata albino, sekali dengan magat belakang carbon fiber celup, bukan balut. Okey, untuk skru disc depan pula Bang Fi pakai jenis alloy warna silver, nak bagi ngam dengan fork machine dengan kaliper brake yang dah siap polish. Untuk overall motor ni Bang Fi rasa puas hati dah. Banyak sangat beza kalau boleh tengok dengan yang sebelum ni warna kuning. Sekejap lagi Bang Fi letak video sebelum motor ni di makeover. Mungkin video sampai dekat sini saja. Minta maaf sangat-sangat. Bang Fi pun rushing dengan kerja lagi. Ni pun Bang Fi nak delivery motor dekat owner. Okay geng, jumpa untuk video akan datang pula lah kalau ada. Okay, assalamualaikum semua. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share, okay? Yeah, yeah. MD JPB. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night.